Bismillahirrahmanirrahim. Serangan ahzab ataupun peperangan ahzab. Satu peperangan besar yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan betapa pentingnya peperangan ini sehingga Allah Taala turunkan satu surah Quran nama suratul ahzab supaya kita beri perhatian pengajaran daripada peristiwa ini keamanan yang wujud dengan perkembangan yang menggalakkan urusan menyebar agama Allah berlaku dalam masa lebih setahun itu tiba-tiba diganggu oleh serangan tentera ahzab yakni barisan bersekutu ahzab ialah gabungan kumpulan-kumpulan yang bersekutu untuk menyerang Islam. Hizib satu parti ataupun satu kumpulan. Ahzab beberapa kumpulan. Peristiwa ini berlaku melakunya ahzab ini dengan tindakan orang-orang Yahudi Bani Nadir. Yahudi Bani Nadir, An-Nadir ada al, ha, Ad Yahudi Bani Nadir yang tinggal di Khaybar dengan cara menggalakkan orang-orang musyikin yang telah bersedia bermusuhan itu supaya bergabung dalam satu bala tentera yang besar bagi menyerang Madinah. Di mana Ahzab ini dibentuk dengan usaha orang-orang Yahudi Bani Nadir. Orang Yahudi yang telah sebut dalam Quran, Al-Maghdubi Alayhim, Ad-Dalim. al maghdubi alayhim ad dalim al maghdubi alaihim yang di ke atas mereka iaitu orang yang kenal nabi yang tahu nabi yang tahu Islam tapi lawan Islam tahu syurga neraka lawan Islam ini al maghdubi alaihim yang kita minta lindung jangan jadi macam tu ha tiap, -tiap rakaat kita minta jangan jadi begini kerana ada manusia yang begini bukan orang Yahudi saja orang Islam pun boleh jadi juga Jangan main-main. Ha? Ini perlu kita minta hidayah daripada Allah tiap-tiap rakaat semayang. Jangan kita tergelincir. Jadi al-maghdubi alihim. Tahu Islam, mengerti Islam, alim, pandai, bijak, lawan Islam. Ha, ini berat. Berat pada abdulin yang tak tahu kahlu. Kerana tak dapat hidayah. Keadaan yang aman di dalam negara Islam dan kehebatannya di luar telah memanaskan perasaan dendam yang telah sedia membara di dalam dada mereka. Yang dalam dada orang-orang Yahudi. Menyebabkan mereka merasa tidak boleh mendiamkan diri. <tuh> Suatu tindakan bagi membendung dakwah Islamiah dari merebak hendaklah diambil bertambah kuatnya negara Islam hendaklah dihalang padahal mereka mengetahui benarnya agama Islam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal mereka tahu Islam ni betul mereka tahu zahirnya nabi akhir zaman namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut dalam kitab mereka disebut dalam kitab berbagai agama khususnya agama Yahudi. Suatu perancangan jahat telah diatur oleh beberapa orang pemimpin Yahudi. 20 orang daripada mereka telah keluar musafir ke Mekah. Bagi menemui pemimpin-pemimpin musyrikin ke arah merancang suatu pukulan maut bagi melenyapkan Islam. Merancang untuk menyerang dan menghapuskan agama Islam. Di antara pemimpin-pemimpin itu ialah Salam bin Abil Haqiq. Ketua dia nama Salam bin Abil Haqiq. Mereka telah disambut dan dialu-alukan oleh pemimpin-pemimpin mushyikin. Bila tengok puak-puak Yahudi ahli kitab yang alim ulama-ulama pula yang tahu kitab datang Mekah maka pemimpin Mekah mengalu-alukan tangan mereka dengan bertanyakan kepada mereka wahai orang-orang Yahudi kamu semua adalah ahli kitab sudah tentu kamu mengetahui pertelengkahan kami dengan Muhammad kami mahu bertanya untuk mendapat penjelasan adakah agama kami ini betul atau agama Muhammad nak tanya Mu ni ahli kitab. Orang alim. Orang pandal Bak agama. Maka kami nak tanya. Dalam perlawanan kami dengan Muhammad ni. Siapa betul? Kami betul ke Muhammad betul? Pemimpin-pemimpin Yahudi itu menjawab. Agama kamu lah yang betul. Agama kamu lah betul. Muhammad tu sesak. Sanggup kata begitu. Bersempena dengan perkara ini. Allah Subhanahu wa taala mendedahkannya di dalam Al-Qur'an dengan permanya Allah Taala menurunkan ayat Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila ulaiikal ladhina la'anahumullah ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك؟ فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحصلون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة. وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه. wa kafa bi jahannama ayat surah nisa <coughs> 51 hingga 55 artinya tidakkah engkau perhatikan dan berasa pelik wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang telah diberikan sebahagian daripada alkitab yakni taurat yang diturunkan pada Rasul mereka Nabi Musa alaihissalam. Mereka percaya kepada benda-benda yang disembah selain daripada Allah. Dan kepada Tawud. Tiba-tiba mereka percaya kepada Tuhan yang lain daripada Allah. Dan percaya kepada pemimpin-pemimpin Tawud. Yang bertuhan lain daripada Allah itu dan mereka berkata memuji kepada orang-orang yang kafir kaum musyrikin Mekah lebih betul jalan agamanya daripada orang-orang yang beriman mereka sanggup kata orang kafir Mekah orang kafir Mekah lebih betul daripada Muhammad dan pengikut-pengikutnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka menganggap lebih betul daripada Nabi kaum Yahudi yang sedemikian sikapnya. Mereka lah orang-orang yang dilaknat oleh Allah. Allah Ta'ala mengutuk mereka. Dan sesiapa yang dilaknat oleh Allah. Maka engkau tidak sekali-kali. Tidak akan dapat sesiapa yang menolongnya. Tidak ada siapa yang boleh tolong dia pada hari kiamat kelak. Tak boleh beri syafaat pada hari kiamat. Patutkah ada bagi mereka kaum Yahudi itu sesuatu bahagian dalam kekuasaan memerintah? Tidak. Bahkan kalau ada maka sudah tentu mereka tidak akan memberi sedikit pun kebaikan kepada manusia. Maknanya orang yang alim yang bijak macam ni kalau Tuhan beri kuasa pada dia pun tidak akan membawa kebaikan kepada manusia kerana iman yang tidak ada atau patutkah mereka dengki kepada manusia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya disebabkan nikmat pangkat nabi dan agama Islam yang Allah telah berikan kepada mereka dan lempah kurnianya adakah kau dengki kerana orang Islam dapat hidayah daripada Allah mereka tak dapat hidayah itu kepunyaan Allah kerana sesungguhnya kami telah pun memberi kepada keluarga Ibrahim Kitab agama dan hikmat Pangkat Nabi dan kami telah memberikan kepada mereka kerajaan yang besar Tuhan kata Aku pun memberi kepada keluarga Ibrahim Banyak keluarga Ibrahim menjadi Nabi dan Rasul Khususnya daripada Nabi Ishak Anaknya Yakub. Lahirnya bangsa Bani Israel Dan paling ramai menjadi Nabi dan Rasul di kalangan mereka Dan Allah Ta'ala beri kepada mereka kerajaan yang besar Di antaranya kerajaan Nabi Sulaiman AS Layam bagi di ahad Kerajaan yang tak pernah diberi kepada manusia yang lain Memerintah manusia, memerintah jin Memerintah burung yang terbang di udara memerintah binatang yang melatuh. Mana ada kerajaan macam ini? Kami berikan kepada kaum Bani Israel. Nabi mereka Sulaiman alaihi salam. Tapi mereka tak cukup bernikmat ini. Maka di antara mereka kaum Yahudi yang dengki itu ada yang beriman kepada apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada keluarga Ibrahim itu dan ada pula di antara mereka yang berpaling daripadanya tidak beriman dan cukuplah dengan neraka jahanam yang sentiasa menyala-nyala itu menjadi tempat seksa mereka pada hari kiamat kelak ini amaran yang keras daripada Allah Taala kepada orang Yahudi dengan Allah Taala menyebut Ibrahim alaihi salam Ibrahim adalah abul anbiya Bapak pada semua Nabi-Nabi yang kemudian daripadanya Ibrahim Orang Islam menyebut Ibrahim Orang Eropah sebut Abraham Orang Hindu sebut Brahma Menandakan Daripada keturunan Ibrahim Lahirnya Nabi-Nabi Yang diikut oleh manusia Masalahnya banyak manusia menyeleweng daripada ajaran Ibrahim alaihissalam. Yang memamah agama tauhid. Ibrahim melarang anak cucunya menyembah patung dan berhala. Cerita semua patung dan berhala itu sudah menyeleweng daripada Ibrahim alaihissalam. Maka Allah utuskan nabi akhir zaman Muhammad sallallahu wasallam untuk membetulkan akidah manusia pada tauhid. Seperti yang dibawa oleh Ibrahim alaihissalam tiba-tiba mereka melawan agama tauhid ini. Sudahlah tahu tentang cerita sohi nabi akhir zaman? Tahu tanda-tanda dan alamat yang ada pada tubuhnya dan masanya tiba-tiba mereka lawan juga. Kerana mereka sombong dengan kekayaan, dengan kemewahan. Lupa pada pemberian Allah Taala. Benarkah ceritanya? Apabila memberi jawapan yang begitu rupa kepada pemimpin-pemimpin mushrik Quraisy itu. Bila mereka kata mulah betul Muhammad salah, Muhammad sesat. Maka bergembiralah dan bertambahlah semangat mereka untuk memerangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka janji untuk berkumpul di satu tempat sebelum bertolak ditentukan. Mereka menetapkan tempat berkumpul bala tentera untuk menyerang. Setelah itu pemimpin-pemimpin Yahudi itu bertolak menemui kabilah Ghatfan untuk mengajak bersama-sama bagi memerangi Rasulullah sallallahu alaihi Di samping itu musyrikin Quraisy dapat pula mempengaruhi beberapa kabilah yang lain sehinggalah Mekah berjaya mengumpulkan 4000 bala tentera. Orang kapi Mekah saja 4 ribu Ratpan dan kabilah-kabilah yang lain berjumlah 6 ribu Maka mereka berjaya mengumpulkan 10 ribu pada tentera Sedangkan penduduk Madinah Dicampur lelaki dan perempuan Kanak-kanak dan orang-orang yang uzur tidak sampai jumlahnya 10 ribu. Macam mana nak lawan? Bala tentera 10 ribu Orang Islam yang ada di Madinah Tak siapa 10 ribu Capu orang tua Capu budak-budak Capu orang puan Capu orang uzur Tak siapa 10 ribu Nak lawan bala tentera yang lengkap Bersenjata 10 ribu Rasulullah SAW mengadakan mesyuarat dengan para sahabat radhiyallahu anhum. Di mana perisik ataupun supaya Nabi memberi maklumat. Nabi ada prinsip dia, ada supaya dia pulang ke Madinah melaporkan kepada Nabi yang bahawa mereka telah mengumpulkan bala tentera yang ramai daripada berbagai kabilah jumlahnya 10,000 ribu lalu Nabi bermesyuarat untuk membincangkan langkah yang perlu diambil bagi menghadapi ancaman yang besar ini Bagaimana cara nak hadap musuh yang ramai ini? Di sini Salman Al-Farisi radhiyallahu an. Salman Al-Farisi. Salman yang berasal dari negeri Parsi. Seorang sahabat yang bukan Arab yang datang dari Parsi. Ha? Salman ni asalnya agama Majusi. Semua Hapi. Kemudian ikut agama Kristian. Berjumpa dengan padri-padri, mengaji dengan padri-padri, Badri memberitahu sudah tiba masanya zahir Nabi akhir zaman. Lalu dia mencari-cari akhir siapa di Madinah. Dan bertemu dengan Nabi SAW dan dia masuk Islam. Salman Al-Farisi RA. Dia berasal di Parsi. Parsi ini Iran. Iran hari ini itu Parsi. Iran termasuk sebahagian Afghanistan. Tajikistan. Itu dikenali dengan Parsi. Di sini Salaman Al-Farisi radhiyallahu an mengemukakan cadangan dengan berkata Wahai Rasulullah kata Salaman Kami di negeri Parsi apabila kami bimbang menghadapi serangan tentera berkuda Kami bertahan dengan menggali parit Caranya gali parit Pandangan dan cadangan ini diterima dengan gembiranya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka mengambil keputusan bertahan di Madinah Dengan menggali parit di setiap kawasan yang boleh dilalui oleh musuh Lalu mereka mengumpulkan penduduk Madinah Bagi kawasan untuk gali parit Parit yang menjadi benteng pertahanan Dari serangan musuh di mana tempat-tempat rehat para sahabat yang gali parit ini Hari ini dia dirikan masjid-masjid. Tempat masjid-masjid banyak. Mereka pergi luar Madinah itu. Masjid-masjid ini ialah tempat. Mereka menjadikan tempat rehat di situ. Rasulullah SAW pun membahagikan tugas di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum yaitu tiap-tiap 10 orang menggali 40 tiap-tiap 10 orang menggali 40 hasta Dalamnya tujuh hingga sepuluh hasta. Lebonya sembilan hasta ke atas. Panjang semuanya lebih kurang lima ribu hasta. Ini ukuran. Hasta manusia. Lima ribu. Kawasan-kawasan yang bertanah lapang. Kawasan bukit. Ha, biarkan. Boleh kawal atas bukit. Kawasan kebun. Ha, ada pagar dia. Rasulullah SAW bersama-sama menggali Mengambil bahagian Untuk mendapatkan kelebihan menggali parit Untuk jihad itu Nabi sama-sama gali parit ha, Dengan sahabat-sahabat dia Mereka bekerja keras Untuk menyiapkan parit Walaupun di musim sejuk dan menahan lapar Terpaksa menahan lapar Siang malam gali parit Musim sejuk nak cepat sudah Takut musuh siapa Kerana kekurangan bekalan Berlapa Walaupun demikian mereka bergembira Dengan mendengar semangat dan perangsang Yang diberikan oleh Rasulullah SAW Nabi bersaja Allahumma innal Aisha Allahumma innal Aisha Al-Aisha bukan aisha itu Innal Aisha illa Aishul Akhirah Allah mengsuril al angsara al angsara wal muhajira salah bagi itu Allahumma innal aisha illa aishul al akhirah Allah mengsuril al angsara wal muhajira wahai Tuhanku sebenarnya tiada hidup yang sebenar malaikat hidup di negeri akhirat wahai Tuhanku berilah pertolongan Pada ansar dan muhajirin Para sahabat menyahut Nahnu alladhina bayau Muhammadan 'ala jihad ma baqina abada. Kamilah orang-orang yang berbaiat berjanji setia pada Muhammad untuk meneruskan jihad selagi kami hidup selama-lamanya. Ha, artinya mereka bersyair untuk menambahkan semangat. Menurut riwayat daripada Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengulangi syair Abdullah bin Rawahah radhiyallahu an. Abdullah bin Rawahah penyair yang terkenal. Bersyair dan Nabi ikut, Allahumma laula anta mahtadainahan wa la tasaddaqna wa la sallainah fa anzilna sakinatan alaina wa thabbitil aqdama in laqaina Innal ula innal ula itu salah hijau. Innal ula tak ada waw. Bagau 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 itu salah hijau dem. Bukan rai bagau alaina. Wa in aradu fitnatan abaina. Wahai Tuhan kami, kalau tidak kerana mu nescaya kami tidak mendapat petunjuk, tidak bersedekah dan tidak sembahyang. Oleh itu maka turunkanlah ketenangan kepada kami dan teguhkan penderian kami jika bertemu musuh sesungguhnya musuh itu mahukan kami binasa dan tiadalah sebenarnya yang mereka kehendaki malaikat menurunkan bencana terhadap pegangan kami kepada agama ini makna syaitan mereka di saat-saat kecemasan itu berlakulah beberapa mukjizat perkara luar biasa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi semangat kepada orang-orang yang beriman di antaranya ialah makanan yang sedikit menjadi banyak dan mencukupi untuk orang ramai ini luar biasa makanan yang sikit boleh makan dua tiga orang boleh makan puluh-puluh orang ini mukjizat nabi tiba-tiba para sahabat radhiyallahu anhum terganggu oleh batu yang sangat besar dan pejal yang tidak boleh dipecahkan. Dalam galip harik mereka berjumpa batu yang sangat besar dan pejal. Tak boleh nak pecah. Masa tu alat letupan tak ada. Lalu mereka memberitahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengadu kepadanya. Lalu Rasulullah SAW datang sendiri ke tempatnya dan mengambil besi perjam batu. Lalu menyebut bismillah dan bersabda Allahu Akbar. Dikurniakan kepadaku menawan negeri Syam Demi Allah aku nampak istana-istananya Nabi kata Allah Ta'ala janji kita akan tawan negeri Syam Aku nampak bangunan-bangunan dia Dipukul kali kedua dengan menyebut Bismillah Dan suruh dia bersabda Allahu Akbar Dikurniakan kepada aku negeri Parsi Kita akan dapat kalahkan empayar Parsi Demi Allah aku nampak istana di Malain yang putih itu Aku nampak ha? pusat kerajaan Persia di Madain Dipukul kali ketiga dengan menyebut Bismillah Seterusnya bersabda Allahu Akbar Dikurniakan kepada ku negeri Yaman Demi Allah aku melihat pintu-pintu masuk ke kota San'a dari sana kata Nabi ha, Tuhan tunjuk mu'jizat Nabi Perkara yang akan datang Islam akan mencapai kemenangan mereka berjukrah di waktu siang hari. Sebelah petangnya mereka pulang ke rumah masing-masing. Dalam keadaan berjaga-jaga. Adapun kawasan-kawasan yang dipenuhi kebun-kebun. Dan kawasan-kawasan yang berbatu tajam dan pejal dibiarkan. Kerana sudah menjadi halangan semula jadi kepada musuh. Mereka benar-benar dapat menyiapkan parit-parit sebelum tibanya musuh mereka dapat menyiapkan parit sebelum musuh tiba Akhirnya musuh yang berjumlah 10000 itu tiba di perbatasan Madinah wallahu alam